Alhamdulillah, kembali lagi dalam Assalamualaikum. Kita di dalam segmen Assalam Biz dan kali ini saya nak war-war mengenai Aira Camelia. Ha, mesti penonton dah tertanya kan, apa itu Aira Camelia? Jadi untuk berbicara dengan lebih lanjut mengenai Aira Camelia ni, bersama dengan saya di talian Skype sekarang kita ada Puan Nur Azrin Abdul Jalil yang merupakan pemilik syarikat dan juga Firdaus Kamal Mustafa Kamal yang juga merupakan pemilik syarikat. Assalamualaikum Puan Azrin dan juga Encik Firdaus. Waalaikumsalam. Ini pasangan suami isteri ke? Oh, patutlah romantik nampaknya kan. Okey, jadi nak tanya dengan Puan Azrin ataupun Cik Firdaus kan. Aira Camelia. Aira Camelia ni siapa? Ha, penonton nak tahu. Dia produk ke, manusia ke? Dipersilakan. Okey, assalamualaikum. Pertama sekali kami kepada Aira dan memberikan kami peluang untuk kami gunakan produk hari ini. Baiklah, siapa Aira Camelia? Aira Camelia ni sebenarnya anak perempuan kami. Bermula daripada dia, masa dia umur 3 tahun, dia suka sangat pakai tudung. Tapi masa tu agak sukar untuk kami mencari tudung yang ada saiz. Bila dia pakai yang free size, dia gatal dan dia tak suka. So saya pergi baca, menjahit, saya jahit untuk dia. Orang tengok, orang suka, orang order. So daripada 1 jadi 10, 10 jadi 100 dan terus meningkat. So daripada situlah sebenarnya bermulanya tudung Aira Camelia. Itu sebenarnya kan, Aira Camelia kan. Jadi bila bercakap mengenai tudung Aira Camelia kan, mungkin boleh ceritakan sedikit dia punya saiz yang ada, warna, material. Okay, di Aira Camelia kami menawarkan 4 saiz. So saiz yang paling kecil yang kita ada ialah saiz S. Anggaran umur untuk 1 hingga 3 tahun. Dan yang paling besar kita ada saiz XL. Untuk plus size sehingga dewasa. So daripada segi design, setakat ni kita ada 5 design yang kita tawarkan. Yang pertama, tudung yang paling basic sekali yang kita pakai, iaitu tudung sarung soft awning seperti yang saya pakai ni lah. Okay. Kemudian kita ada tudung Syria yang kita namakan Puji Hijab, iaitu tudung yang dua helai, inner dan juga outer. Okay, yang kita boleh mix and match lah dia punya warna. Kemudian kita ada tudung yang ketiga, tudung ini. Ini adalah top selling kita. Tudung Hana Hijab, dia tudung sarung biasa, cuma kita tambahkan flare kat tepi dia. Okay. Dan yang keempat, kita ada Yaya Hijab, tudung dua muka, dua kali sarung. Dan yang terakhir, kita ada shawl, kita namakan Barat Shawl. Dia shawl biasa, cuma kita tambahkan snap button, butang ketip, supaya mudah untuk anak-anak pakai sendiri dan hiaskan ikut kreativiti mereka. So, kebanyakan tudung kami memang amat mudah untuk anak-anak pakai sendiri tanpa bantuan ibu mereka. So, daripada segi material, sekarang ni kami ada cotton lycra, kita ada lycra, soft lycra lah, dan juga mosquito. Kesemuanya insyaAllah material yang yang sejuk untuk anak-anak pakai lah, untuk selesa untuk mereka. Itu dia. Bukan sahaja ibu yang boleh bergaya, anak-anak perempuan juga perlu bergaya kan. Jadi bila anda mengenakan tudung daripada Aira Camelia ni, nampak sedundun ibu dan anak kan cantik. Jadi saya tengok comel je tadi kan. Jadi mungkin Cik Firdaus boleh bagi tahu kepada penonton Assalamualaikum sama ada Aira Camelia ni ada ejen ataupun stokis? Ya, kita memang ada ejen dropship yang menjual di platform seperti di marketplace, di social media dan kami ada beberapa stokis di Singapore dan juga Brunei. Jadi jika ada yang berminat untuk menjadi ejen, bolehlah menghubungi kami di talian 010-803-5498. Itu dia. Ada ejen dan stokis bukan sahaja di Malaysia, malah di Singapura dan Brunei, ya? Ya, betul. Jadi kalau anda berminat untuk menjadi ejen ataupun stokis Aira Camelia, hubungi nombor yang tertera di kaca TV sekarang. Jadi bagaimana untuk mendapatkan tudung Aira Camelia ni dan berapa pula harganya? Okey, selain daripada ejen, cara yang paling mudah dan senang boleh terus buat pembelian melalui website kami, iaitu www.airacamelia.com.my. Selain daripada itu, boleh juga
PM atau DM di Facebook dan Instagram kami. Dan juga WhatsApp seperti nombor yang saya cakap tadi lah, 010-80-35-48. Dan harganya bagaimana? Untuk harga, kita ada tudung serendah daripada RM50 sehingga RM50 daripada desain dan juga kualiti yang dipilih lah. Dan saya nak tambah satu lagi. Selain daripada tudung, lupa. Kita pun ada juga hand socks untuk anak-anak dan juga untuk dewasa. You boleh matching pen, tudung dengan warna hand socks. Oh, patutlah nampak macam menarik kan. Rupanya bukan ada tudung saja, ada hand sock juga dan boleh digayakan matching-matching dengan warna tudung dan juga hand sock. Kalau macam hand sock, berapa pula harga dia? Untuk hand socks ni cuma RM10 untuk satu pasang. RM10, harga yang sangat, bukan dah kata berpatutan, harga yang sangat murah dengan kualiti yang sangat bagus. Sebab saya tengok daripada kaca TV sendiri pun, kualiti dia, warna dia, Masya Allah, sangat cantik, sangat berkualiti. Jadi mungkin ada kata-kata akhir daripada Puan Azrin dan juga Encik Fidaus untuk penonton. Assalamualaikum, dipersilakan. Okey, sekali lagi terima kasih banyak-banyak pada TV Al-Hijra dan terima kasih juga kepada semua yang telah menyokong kami daripada kami mula berniaga sehingga sekarang dan kepada yang baru saja mengenali kami, boleh follow kami di Instagram dan Facebook kami di Aira Kamilia. So, yang berdekatan boleh datang ke butik kami yang terletak di Setia Alam, Shah Alam. Boleh Google Map ataupun Google sahaja Aira Kamilia My Kids Hijab. InsyaAllah sampai. Encik Fidaus? Samalah macam apa ni, Isi dia cakap. Terima kasih banyak di atas sokongan utama ini dan teruskan menyokong kami lah. Okey, itu dia daripada Encik Fidaus dan juga Nur Azrin untuk Aira Kamilia. Kita nak ucapkan jutaan terima kasih. Jadi kepada penonton, assalamualaikum. Jika anda nak anak-anak anda kelihatan cantik, menawan, comel, mengenakan tudung, jadi kena beli tudung Aira Kamilia. Kena cepat-cepat dapatkan di pasaran sekarang. Terima kasih diucapkan kepada dua panel kita. Jadi adik saya